So, dah lama kita tak bercakap pasal Pro 2 Ativa. Actually, ada satu benda yang saya tak pernah explain lagi tentang Pro 2 Ativa ni, iaitu daripada segi dia punya transmission dia, gearbox dia, iaitu dual CVT. Apa itu dual CVT? Yang kita selalu dengar adalah CVT, Continuous Variable Transmission. Semua orang tahu gearbox CVT ni dia tak ada gear, dia cuma membesar, mengecil untuk simulate gear 1 sampai gear 6 tu lah. Sebab tu CVT ni kita tak rasa dia punya pertukaran antara gear. So macam mana pula untuk dual CVT ni? Yang pertama kalinya ada dekat Malaysia ni pada Pro 2 Ativa. Tapi saya rasa benda ni ada orang yang lebih layak untuk explain daripada saya, iaitu tak lain tak bukan adalah Dr. Hasbullah daripada channel Syarah. Wow, sedar tak sedar dah nak 100,000 dia punya subscriber. So terima kasih pada korang yang support channel Dr. Syarah ni, Dr. Hasbullah. Dan sebelum tu, bagi korang yang tengah nak cari kereta-kereta Pro 2, korang boleh dapatkan Trusted Sales Advisor dekat website pro2.my. Sebab dekat situ banyak kontak salesman-salesman Pro 2 yang dipercayai daripada seluruh daerah, seluruh negara. Tak kira mana pun korang ada, korang boleh pergi ke website pro2.my dan korang boleh terus WhatsApp direct pada Sales Advisor Pro 2 yang berdekatan dengan kawasan korang. So, tanpa membuang masa, jom kita dengarkan explanation tentang apakah itu dual CVT daripada Dr. Hasbullah daripada channel Syarah. Jom. Apa khabar semua? Dalam video kali ni kita nak tengok apa dia gearbox dual mode CVT yang ada dalam kereta Pro 2 Ativa yang dilancarkan baru-baru ni. Betul ke dual mode CVT ni ada kelebihan berbanding gearbox CVT biasa ataupun hanya marketing gimmick saja? Okey, jom kita tengok. Sebelum tu saya nak ucapkan terima kasih kepada saudara Nas Abdullah yang sudi menjemput saya dari channel Hasbullah Syarah untuk berkongsi sedikit sebanyak tentang teknologi automotif dengan anda semua. Pertama sekali, gearbox CVT ni pada zaman sekarang kita biasa jumpa untuk kereta yang manufacturer dia fokus untuk pemanduan jimat minyak. Sebabnya mudah je, CVT ataupun nama penuh dia Continuous Variable Transmission ni dia sebenarnya tak pakai gear tau. Tapi ada puli dengan belt saja. Puli ni pula satu letak dekat input shaft dari enjin dan satu lagi letak dekat output shaft yang connect dengan tayar lah. Dan kedua-dua puli ni disambungkan dengan satu belt ataupun chain. Yang specialnya, puli ni dia boleh berubah bentuk daripada besar kepada kecil dan perubahan bentuk ni lah yang akan bagi seolah-olah gear ratio antara input shaft dengan output shaft. Saya cakap seolah-olah gear ratio sebab puli ni dia bukan pakai gear pun, tapi kesan daripada beza diameter puli antara input dengan output shaft ni yang akan bagi torque sama ada lebih tinggi atau lebih kurang. Maknanya kalau time diameter dia sama, kiranya nisbah gear adalah 1:1 lah dan roda akan berputar pada kelajuan yang sama dengan enjin. Jadi kelebihan sistem macam ni adalah gear ratio dia seolah-olah ada sangat banyak dan pemandu tak perlu pilih nak pakai gear ratio apa. Kalau kita bawa manual contohnya, time dekat gear 2, bila kereta makin laju kita akan naik gear 3 kan. Jadi waktu exactly bila kita nak naik ke gear 3 tu akan berubah-ubah ikut driver. Ada yang shift awal, ada yang shift lambat. Jadi mana yang lagi bagus sebenarnya? Nak shift awal ke nak shift lambat? Jadi inilah masalah kereta yang pakai fixed gear. Kalau CVT, gearbox tu sendiri yang akan decide nak guna gear berapa. Antara gear 2 dengan gear 3 tu pun, gearbox tu boleh masuk ke gear 2.1, 2.2, 2.3. Jadi gear ratio ni akan jadi unlimited. Dengan kelebihan ni, manufacturer boleh programkan logik dalam gearbox tu untuk masuk ke gear yang tepat untuk penjimatan minyak yang maksimum. Jadi sebab tu orang kata gearbox CVT ni sangat efisien. Sebab sebenarnya dia tak pakai gear pun dan dia akan berubah sendiri untuk maximize kita punya fuel saving. Tapi teknologi ni kalau ada kelebihan, mestilah ada kekurangan, betul tak? Masalah CVT ni pula adalah dia agak bising mekanisme puli dengan chain ni. Dan kalau kita travel high speed dekat atas highway contohnya, lagilah kita boleh dengar bunyi bising ni. Bunyi gearbox CVT ni dia memang lain sikit dari bunyi angin ataupun bunyi enjin kereta kita. Biasanya dekat high speed, katakan 120 km sejam, kita dah tak dengar dah pun bunyi enjin tu. Banyaknya bunyi yang kita dengar tu adalah bunyi tayar dengan bunyi angin saja. Tapi kalau
pakai CVT, memang ada satu lagi bunyi yang macam bingit sikit. Dia akan masuk ke dalam kabin. Jadi memang banyaklah orang komplain pasal bunyi ni. Dan selama ni manufacturer tak boleh buat apa-apa pun. Sebab memang dah macam tu bunyi dia kalau puli dengan chain ni bergerak pada kelajuan tinggi. Jadi disebabkan bunyi ni sentiasa ada, apa yang manufacturer buat adalah makin lama makin tingkatkanlah dia punya sound insulation. Tapi punca bunyi ni sendiri dia tak boleh hapuskan. Dan satu lagi masalah bila high speed ni, disebabkan kuasa output yang tinggi dari enjin, boleh berlaku slip lah antara chain dengan puli. Bila slip ni, kiranya kereta kita tak bergerak selaju yang sepatutnya lah. Jadi kalau kita nak gerak laju, kena tekan lebih pedal minyak tu. Kesannya kereta akan jadi tak efisien lah pada kelajuan yang tinggi. Nampak tak masalah dia? Kita guna CVT tadi asalnya sebab dia efisien. Tapi sekarang ada problem lain pula dekat high speed yang menjadikan dia tak efisien. Kejap. Apa tadi punca yang buatkan CVT ni kurang efisien bila high speed? Okey, katakanlah ini adalah puli dan ini adalah belt. Dalam keadaan high speed, belt ni dia bergerak laju, digerakkan oleh kuasa enjin, tapi dia tergelincir. Mungkin somehow dia slip. Mungkin ini bergerak laju, tapi puli ni dia tak ikut pusing selaju belt ni sebab dia lah dalam keadaan high speed kan. Jadi dekat situ dia menghasilkan bunyi yang lebih bising. Dan satu lagi dia kuat minyak lah. Sebab kalau nak bergerakkan benda ni laju, belt ni lebih kena gerak lebih laju. Kalau nak gerakkan belt ni laju, kita kena tekan minyak lebih. Oh, okey. So, apa je solution dia? Jadi masalah bunyi dengan makan minyak ni lah yang Pro 2 Ativa cuba solve dengan pengenalan dual mode CVT ni. Konsep dia simple saja. Dia macam CVT biasa juga, tapi ada satu gear yang duduk dalam keadaan standby untuk high speed cruising. Jadi kalau kita bawa kereta dalam bandar, memang CVT ni bekerja macam biasa. Tapi kalau kita dekat high speed, contohnya atas highway, barulah gear ni akan engage. Maknanya bila gear sebiji ni tengah engage, puli dengan belt tadi tu tak berfungsi lagi lah. Dia duduk rehat kejap. Bila kereta sedang beroperasi dalam mode ni, maka tak ada lagi lah masalah-masalah yang saya cerita sebelum ni. Tak ada lagi masalah bunyi bingit sebab CVT dan juga tak ada lagi masalah CVT ni dia slip dan menyebabkan kereta makan banyak minyak. So, solution dia kalau kita berada dekat highway high speed, dia dah tak pakai sistem puli ni, dia ada satu gear yang standby untuk replace. So, kalau high speed, dia terus guna physical gear. Jadi dengan adanya dual mode CVT ni pada keadaan cruising atas highway, keselesaan penumpang akan bertambah dan penggunaan minyak pun lebih jimat. Jadi itulah kelebihan yang ada pada Pro 2 Ativa ni. Cuma biasalah kan, bila ada komponen tambahan, maka sistem dalam gearbox tu sendiri akan bertambah kompleks. Dan bila ada pertambahan komponen ni, biasanya saya akan cakap lebih banyaklah risiko nak rosak. Tapi kalau difikirkan balik, brand Daihatsu ni satu brand yang sangat reliable barang-barang dia. Saya yakinlah diorang dah testing betul-betul dulu sebelum diorang berani masukkan apa-apa teknologi baru dalam produk-produk diorang. Jadi mungkin bagi pemandu biasa yang tak ambil kisah sangat pasal teknologi kereta ni, mungkin tak ada rasa beza pun dari segi pemanduan. Cuma yang untungnya kurang bunyi bising dan lebih jimat minyak. Yup. Very simple explanation daripada Dr. Hasbullah. So, korang faham kan? Mula-mula dia bagi dulu apa permasalahan dengan CVT. Kemudian dia ceritakan kenapa solutionnya diorang buat dual CVT. So, terima kasih pada Dr. Hasbullah daripada channel Syarah. Dan saya tahu ramai engineer ataupun technician kat luar sana daripada Daihatsu ke, daripada Pro 2 ke yang mengatakan ini info yang tak lengkap. Ya, sebenarnya banyak lagi benda-benda yang kompleks yang berlaku dalam dual CVT berbanding dengan CVT tersebut. Tapi ini adalah explanation untuk layman, audience supaya mudah faham. Kalau kita cerita benda-benda yang tak berkaitan, yang mana belt dengan puli tu dia tak reverse balik lah, itu semua akan lebih memeningkan untuk orang-orang yang tak biasa dengan benda-benda ni. So, congrats untuk Dr. Hasbullah kerana bagi satu penjelasan yang sangat simple dan mudah difahami untuk semua orang. Jadi korang dah test drive belum Pro 2 Ativa ni? Teringin tak nak pakai? Jangan lupa tinggalkan komen anda di bawah. Dan kalau anda dapat belajar sesuatu dari video ni, saya hargai sangat kalau anda dapat bantu kami dengan 2 klik. Klik button like dan klik button subscribe dekat bawah ni. Akhir kata daripada saya dan Dr. Hasbullah daripada channel Syarah. Salam strategi, fight, conquer.